Oke ya, kita mulakan surat Taubah mulai daripada ayat 43 ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Afallah, telah memaafkan oleh Allah. Telah memaafkan oleh Allah. Anka, dari engkau. Lima, kepada apa yang. Bracket, kerana apakah. Azinta, telah mengizinkan engkau. Lahum, bagi mereka. Hatta, sehingga. Yatabayyana, ia nyata. Laka, bagi engkau. Alladzina, akan orang-orang yang. Sodaku, telah benar mereka. Wa ta'lama, dan engkau mengetahui. Al-kazibin, akan orang-orang yang berdusta. Sema semula. Afallahu anka, telah memaafkan ia oleh Allah dari engkau. Engkau ni balik kepada Nabi. Ya. Maksudnya Allah telah memaafkan ya perbuatan Nabi. Lima, azinta, kerana apakah telah mengizinkan engkau. Lahum, kepada mereka. Mana kenapa engkau mengizinkan mereka ya tidak pergi berjihad. Ya, allazi hatta yatabayyana lakal ladzi nasalaku, sehingga ia nyata bagi engkau akan orang-orang yang telah benar mereka. Maksudnya belum lagi jelas, belum lagi nyata ya kebenaran alasan mereka, kebenaran keuzuran mereka, tapi engkau telah mengizinkan. Wa ta'lamal kazibin, waktu boleh ya disambungkan dengan penambahan yatabayana tadi ya, dan maknanya belum nyata lagi kepada engkau akan orang-orang yang berdusta. Maknanya kenapa ya engkau izinkan orang yang tidak mau pergi berperang, sedangkan belum nyata lagi alasan mereka benar ke tidaknya. Dan ya engkau pun ya belum jelas lagi mengetahui orang-orang yang berdusta. Jadi ya Nabi telah mengizinkan kerana mereka dia minta izin untuk tidak pergi berperang ya, dengan alasan-alasan yang Nabi sendiri pun belum nyata lagi. Ya, ini ya ayat yang menerangkan kesilapan ini telah dimaafkan oleh Allah SWT. Ya. Baik, sambung lagi. Orang munafik. Orang munafik. Orang munafik ni. Ya. Dia memang berpura-pura. Ya. Tapi ya Nabi ya, tak banyak songeh lah katanya. Ya, dibagilah kelepasan. Ya, kerana mereka buat alasan.
Tapi rupanya ditegur oleh Allah Ta'ala perbuatan Nabi ini. Ya. Baik, la yasta'zinuka. Tidak ia minta izin kepada engkau. Tidak ia minta izin kepada engkau. Allazina, oleh orang-orang yang yu'minuna, mereka beriman, billahi, dengan Allah, wal yaumi, dan hari al-akhiri, akhirat. An, bahawa yujahidu, mereka berjihad, bi amwalihim, dengan harta-harta mereka, wa anfusihim, dan diri-diri mereka. Wallah, dan Allah, alimun, amat mengetahui, bil muttaqin, dengan orang-orang yang bertakwa. Semak semula. La yasta'zinuka allazina yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Tidak ia minta izin kepada engkau oleh orang-orang yang mereka beriman dengan Allah dan hari akhirat. Maknanya mereka yang benar-benar beriman dengan Allah dan hari akhirat. Dia tak ada buat alasan keuzuran. Ya, tak pernah dia buat alasan keuzuran. Ya Rasulullah, ya izinkanlah saya tinggal ya di rumah kami. Rumah kami kosong, tak ada orang. Jadi tidak ada alasan-alasan begitu. Ya. Jadi ya, yang minta alasan begitu biasanya ialah orang-orang munafik. Ya, orang-orang yang beriman dengan Allah dan hari akhirat ini, an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, bahawa mereka berjihad dengan harta mereka dan diri-diri mereka. Terkadang terpaksa dia korbankan dua-dua, iaitu hartanya dan juga diri mereka. Terkadang orang hanya dapat menggadaikan dirinya dia untuk berperang, dia tidak ada harta. Jadi orang lain kadang menghadiahkan kenderaan, ya, senjata. Dia hanya ada diri sanggup untuk berjihad. Itu maknanya dia hanya diri mereka. Setengahnya terpaksa berkorbankan dengan kerelaannya, ya, dengan harta dan diri mereka. Wallahu alimum bil muttaqin, dan Allah amat mengetahui dengan orang-orang yang bertakwa. Maknanya ya, pengorbanan untuk berperang ini besar. Jadi ya, perlu dikorbankan dengan ya, perkara ataupun ya, derma yang besar juga. Ya. Baik, sama lagi. Ayat yang ke-45 ya. Innama, sesungguhnya tidak lain. Yasta'zinuka, ia minta izin kepada engkau. Allazina, oleh orang-orang yang la yu'minuna, tidak mereka beriman, billahi, dengan Allah, wal yaumil akhir, dan hari akhirat. Wartabat, dan telah ragu-ragu ia.
qulubuhum oleh hati-hati mereka. Fahum, maka mereka fi raibihim, dalam keraguan mereka, yataraddadun, mereka berdolak dalik. Saya mak semula. Innama, sesungguhnya tidak lain, yasta'zinuka, ia minta izin kepada engkau, allazina la yu'minuna billahi wal yaumil akhir, ialah orang-orang yang tidak mereka beriman dengan Allah dan hari akhirat. Ya, inilah yang dikatakan orang-orang munafik. Ya, mereka zahirnya mereka mengatakan iman, mengatakan sokongan, tapi dalam hatinya tidak. Ya. Wartabat qulubuhum, dan telah ragu-ragu ia oleh hati-hati mereka. Dipenuhi dengan keraguan. Dianggap bahawa perjuangan ia sia-sia. Perjuangan Nabi sebagai perjuangan yang sia-sia. Wahum fi raibihim, maka mereka dalam keraguan mereka, ya, ragu, ya, dalam agama mereka yang dianuti, yataraddadun, mereka berdolak dalik. Yang maknanya tidak ada, ya, ketetapan, pendirian. Itulah sikap mereka. Inilah yang selalu dia minta alasan atau minta uzur untuk tidak pergi berperang. Ya. Nah, itu Allah nyatakan. Orang beriman dengan Allah dan hari akhirat, dia tidak minta izin. Yang minta izin ni mereka yang tidak beriman dengan Allah dan hari akhirat, tak yakin. Ya, dan tidak yakin dia pahala jihad, syahid di sisi Allah Ta'ala. Mereka tak percaya. Itu dikatakan hatinya berdolak dalik. Yataraddadun. Baik, sama lagi. Walau dan jikalau. Aradu, telah berkehendak mereka, al-khuruja, keluar, la'addu, nescaya telah menyediakan mereka, lahu baginya, uddatan, satu persediaan, walakin, dan tetapi, kariha, telah benci ia, Allahu, oleh Allah, imbi'athahum, penyertaan mereka, fasabbatahum, maka telah menyekat ia akan mereka, Wakila, dan telah dikatakan ia, uq'udu, duduklah olehmu, ma'a, bersama, al-qa'idin, orang-orang yang duduk.
Semak semula. Walau aradul khuruja, dan jikalau telah berkendak mereka al-khuruja, keluar. Maknanya, kalau mereka hendak atau ingin keluar berperang bersama dengan pasukan Nabi sallallahu alaihi wasallam, la a'addu lahu muddatan, nescaya telah menyediakan mereka baginya satu persediaan. Ya, ini tak ada persediaan apa-apa pun, leka je. Ya. Jadi, ya, kalau mereka nak pergi ikut berperang, keluar berperang, tentu mereka sudah bersedia dengan satu persediaan. Ya. Ini tidak. Ya, mereka leka. Macam seorang, ya, nak pergi, ya, keluar negara. Ya, kadang seminggu, kadang sebulan bersedia satu. Ya. Sehingga sampai masanya keperluannya sudah lengkap, dah sedia untuk berangkat. Ya. Orang musafir pun begitu juga. Ya. Dah siap persediaannya, barulah dia keluar. Jadi ini tak ada persediaan langsung. Ini nak menunjukkan bahawa mereka tak mengambil berat. Ya, tak ada rasa kemanisan iman di situ. Ya. Walakin, dan tetapi, karihallahum bi'athahum, telah benci oleh Allah, ya, atau penyertaan mereka. Ya. Allah benci penyertaan mereka, ataupun kebangkitan mereka. Sebenarnya Allah benci, Allah tak suka. Allah tak suka dengan penyertaan mereka dalam medan perang itu bersama jemaah Rasul. Fasabbatahum, maka ia telah menyekat ia akan mereka. Ia itu Allah. Allah sekat mereka, ya, dengan alasan-alasan. Ya, mereka tidak pergi. Wakilat udu ma'al qaidin, dan telah dikatakan ia, duduklah olehmu bersama orang-orang yang duduk. Siapa yang duduk? Orang-orang tua. Itu yang tinggal lah. Yang duduk tu orang yang tinggal. Orang tua, perempuan, kanak-kanak, duduklah bersama mereka yang duduk, yang tak pergi perang. Macam itulah kata-kata yang, ya, dikatakan sebagai satu bahasa sindiran. Ya, disindir. Duduklah bersama orang yang duduk, yang tidak pergi berperang. Ya, terdiri pada mereka yang golongan lemah. Duduklah. Itu, ya, Allah bagi tahu sifat orang munafik. Ya, tak ada persediaan apa nak pergi perang bersama Nabi. Ya, tak ada persediaan apa. Ya, kalau macam tu, duduklah bersama orang yang duduk atau orang yang lemah. Baik, sama lagi. Lau jikalau kharaju, telah keluar mereka, fikum, pada kamu, ma zadukum, ma tu tiada, zadukum, telah menambah mereka akan kamu. Telah menambah mereka akan kamu, illa, melainkan, khobalan, kerosakan. Wala audu'u, wa, dan, lam tu nescaya, audu'u, ya, telah berebut-rebut mereka. Nescaya telah berebut-rebut mereka. Ada dan, ya. Dan nescaya telah berebut-rebut mereka. Khilalakum, di kalangan kamu.
Yabghunakum, mereka mahukan, kamu al-fitnata, akan fitnah. Dalam braket, kekacauan. Wa fikum, dan pada kamu, samma'una, ada orang-orang yang suka mendengar. Ada orang-orang yang suka mendengar. Lahum, bagi mereka. Wallah, dan Allah, alimun, amat mengetahui, bizzalimin, dengan orang-orang yang zalim. Saya masuk semula ya. Ini sifat-sifat mereka yang munafik ni. Lau kharaju fikum, jikalau telah keluar mereka pada kamu, maknanya seandainya lah mereka ni ikut berserta pergi perang bersama kamu, Allah katakan mazadukum illa khobala, tiada telah menambah mereka akan kamu melainkan kerosakan. Jadi kedatangan mereka masuk dalam pasukan peperangan ini, Allah kata menambahkan rosak jamaah. Yang kedua, wala adau khilalakum, dan nescaya ia telah berebut-rebut mereka di kalangan kamu. Yabghunakumul fitnah, mereka mahukan akan kamu al-fitnah, kekacauan. Kemasukan mereka berlumba-lumba, ia masuk di celah-celah kamu atau di kalangan kamu, tidak lain mereka inginkan buat kacau bilau. Wa fikum, dan pada kamu, samma'una lahu, ada orang-orang yang suka mendengar bagi mereka. Mana di kalangan kamu ini ada juga yang terpengaruh, suka mendengar cakap-cakap mereka, yang munafik ini. Wallahu alimun bizzalimin, dan Allah amat mengetahui dengan orang-orang yang zalim. Ini terkadang mereka tak masuk, akan jadi satu perbualan. Kenapa mereka tak masuk? Padahal mereka alasannya pun tak kuat. Jadi perbualan atau buah mulut. Tapi bila mereka masuk, lagi parah. Dan di situ pula ada orang yang terpengaruh dengan cakapnya, sehingga terkadang jemaah itu jadi rosak. Bukan sekadar rosak, tapi jadi mereka buat kekacauan. Inilah golongan-golongan yang dikatakan dalam Quran sebagai golongan munafik. Baik lagi, laqad, ayat yang ke berapa ni? 48 Laqad, demi sesungguhnya, ibtaghu, telah mahukan mereka, al-fitnata, akan fitnah, bracket kekacauan, min qablu, daripada dahulu, wa qallabu, dan telah membalik-balikkan mereka,
dan telah membalik-balikkan mereka laka bagi engkau al-umura akan urusan-urusan hatta sehingga ja'a telah datang al-haqu oleh kebenaran. Wa zahara dan telah nyata ia. Al-amrullah oleh urusan Allah. Wahum walhal mereka karihun orang-orang yang benci. Baik, saya semula ayat 48. Laqad demi sesungguhnya ibtaghawul fitnata. Ia telah mahukan mereka akan fitnah, iaitu kekacauan min qablu daripada dahulu. Ya, itulah kehendak mereka. Masuk bukan menambahkan damai, ya, tetapi menambahkan kacau bilau jamaah. Wa qallabu lakal umur. Dan telah membolak-balikkan bagi engkau akan urusan-urusan. Ya. Mereka membalik-balikkan dengan cara tipu daya, ya, untuk merosakkan urusan-urusan. Hatta ja'al haqu, sehingga telah datang oleh kebenaran. Wa zahara amrullah, dan telah lahir ia oleh urusan Allah. Ya. Sehinggalah nyata kebenaran. Datang kebenaran iaitu pertolongan Allah dan telah nyata ia. Ya, kemenangan itu. Wahum karihun, walhal mereka orang-orang yang benci. Ya, mereka tidak suka kalau agama itu mendapat kejayaan. Agama Allah, orang yang memihak kepada agama Allah itu dapat kejayaan. Ya, itu perkara yang tidak disenangi oleh mereka. Ya, dikatakan apa? Karihun. Baik, sama lagi ayat yang ke-49. Wa minhum, dan di antara mereka man, ada orang yang yaqulu, ia berkata, izan, izinkanlah oleh engkau, li bagiku, wala taftinni, dan jangan engkau fitnahkan akan daku. Dan jangan engkau fitnahkan akan daku. Ala, ketahuilah, fil fitnah, dalam fitnah, sakotu, telah jatuh mereka. Wa inna, dan bahawasanya jahannama, neraka jahannam, la muhitun, sungguh yang meliputi, bil kafirin, dengan orang-orang yang kafir. Baik, ya, semak semula. Wa minhum, dan di antara mereka, mayakulu, ada orang yang ia berkata, ya, apa katanya? Izan li
izinkanlah oleh engkau bagiku izin untuk tidak pergi perang. Minta izin, izinkanlah oleh engkau bagiku. Ya, izin untuk tidak pergi perang. Wala taftinni, dan jangan engkau fitnahkan akan aku. Aku tak pergi, janganlah engkau fitnahkan aku. Ya. Konon aku nak duduk bersama orang-orang yang tinggal. Ya, bukan. Macam tu bahasanya. Ya, bukan kerana aku nak sama dengan dia orang. Ya. Kau jangan fitnahkan aku pula. Ya. Ala, jawapan Quran, ala, ketahuilah. Fil fitnah. Ya, dalam fitnah saqatu, telah jatuh mereka. Ya. Mana dalam fitnah sendiri, ya, mereka sudah termasuk atau sudah jatuh ke situ. Ya, sebelum mereka pergi perang pun mereka sudah jatuh dalam fitnah. Wa inna jahannama la muhitum bil kafirin. Dan bahawasanya neraka jahanam sungguh yang meliputi dengan orang-orang yang kafir. Maknanya dengan tipu daya mereka, berbuat demikian. Kepura-puraan mereka. Ingat mereka boleh lepas daripada azab neraka jahanam Allah. Sebenarnya tidak boleh lepas. Sebab neraka jahanam ini meliputi kepada orang-orang yang kafir nanti. Baik. Ayat yang ke-50. In tusibka. In jika tusibka ia menimpa. Nanti. Yang menimpa tak sesuai. Sebab depannya hasanah. Saya nak cari makna yang lebih cantik. Asal makna musibah, daripada perkataan musibah. Tapi tak sesuai sebab depannya hasanah. Kebaikan. Jadi saya terjemahkan begini. In jika tusibka, ia mendapat akan engkau hasanatun oleh kebaikan, tasukhum, ia menyusahkan akan mereka. Wa'in, dan jika tusibka, ia menimpa akan engkau musibatun, oleh satu musibah. Yaqulu, mereka berkata, qad, sesungguhnya, akhazna, telah mengambil kami, amrona, akan urusan kami, min qablu, daripada dahulu, wa yatawallau, dan mereka berpaling, wahum, walhal mereka, farihun, orang-orang yang bergembira. Saya mak semula. In tusibka hasanatun, jika ia mendapat akan engkau oleh kebaikan, tasuhum, ia menyusahkan akan mereka. Maksudnya, orang-orang munafik ni, kalau Nabi dapat kebaikan, contohnya kemenangan dalam peperangan, dapat harta rampasan banyak, jawapannya tasuhum, ia menyusahkan akan mereka. Mereka susah hati.
Bila Nabi mendapat kemenangan dan juga dapat harta rampasan, mereka susah hati. Wa in tusibka musibatun, dan jika ia menimpa akan kau oleh satu musibah. Engkau ni mana Nabi? Jika Nabi mendapat musibah, kalah dalam peperangan, ramai yang mati, ya, kemudian bukan dapat harta rampasan, hartanya semua diambil oleh orang-orang musyrik, contohnya. Jadi bila orang munafik ini dengar yang Nabi dan orang-orang yang mendapat musibah, contohnya kekalahan dalam peperangan, apa dia kata? Yaqulu, mereka berkata, ni orang munafik ni, qad ahazna amrona min qablu, sesungguhnya telah mengambil kami akan urusan kami daripada dahulu. Mungkin tak faham ya bahasa ni. Maksudnya, bila Nabi mendapat kesenangan, dia susah. Bila Nabi mendapat musibah, mereka kata, contohnya Nabi kalah dalam peperangan, mereka kata apa? Itulah kita dah ambil urusan kita lebih dulu lagi. Jadi betul lah kita punya pendirian. Nasib baik kita tak pergi perang. Kalau kita pergi perang, kita pun mati juga. Sebab itulah kita tak pergi. Kita dah tahu memang kalah punya. Bahasa dia macam tu. Kita dah tahu memang kalah punya. Sebab itu kami tak nak ikut perang. Dia buat pendirian si munafik ni begitu. Kemudian wayatawallau, dan mereka berpaling atau beredar daripada kalangan orang-orang yang beriman. Wahum parihun, walhal mereka orang-orang yang bergembira, mana sukaria bila dengar pasukan Nabi perang. Pasukan Nabi kalah dalam peperangan. Maka dia pun bersukaria. Itu sikap orang-orang munafik. Tapi bila Nabi mendapat kesenangan, dia susah hati. Bila mendapat kekalahan, dia bergembira. Dan dia akan katakan, itulah aku, sebab itu aku berat nak ikut sangat. Atau biasa orang-orang kita lah, biasa orang kita, rombongan yang pergi itu, accident, kita ni tak ikut. Kemudian bila dengar, ramailah yang meninggal dalam accident tu. Jadi yang tak pergi ni, dia kata apa? Itulah berat hati aku nak pergi sebenarnya. Sebab tu aku dah tahu perkara yang tak baik yang akan terjadi. Dia dah katakan macam tu. Itu salah. Jadi kita tidak boleh mengatakan macam tu. Kata-kata macam tu, kita dah mengatasi takdir Tuhan. Itu adalah takdir Tuhan, dah ditakdirkan. Jadi kita tak pergi itu, jangan kita katakan, itulah, sebab itulah aku tak nak pergi. Aku dah tahu, bahasa dia, aku dah tahu dah benda ni akan terjadi. Macam dulu macam itulah orang-orang munafik zaman Nabi yang tak pergi perang. Bila balik kalah, itulah sebab itu aku tak nak pergi. Memang kalahnya. Okey. Lagi. Kul, katakanlah oleh engkau, lan, sekali-kali tidak akan, yusibana, ia menimpa akan kami, illa, melainkan, apa yang kataba, telah telah menentukan ia, Allahu oleh Allah, lana bagi kami,
Wa dialah Maulana pelindung kami. Wa 'alallah dan atas Allah falyatawakkal, maka hendaklah ia bertawakal. Al-mu'minun oleh orang-orang yang beriman. Baik, saya masuk mula ya. Qul, katakanlah oleh engkau. Katakanlah oleh engkau ya Muhammad. La yusibana, sekali-kali tidak akan ia menimpa akan kami illa ma kataballah lana, melainkan apa yang telah menetapkan ia atau telah mentakdirkan ia oleh Allah lana bagi kami. Wa maulana, dialah pelindung kami. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun, dan atas Allah maka hendaklah ia bertawakal oleh orang-orang yang beriman. Jadi hal takdir, hal qada, ya, kalau seandainya sudah berlaku, ya, ayat ini menjadikan satu ayat yang memberikan ketenangan, ya, buat diri orang beriman. Ya, jadi apa yang berlaku sebenarnya sudah ada satu ketetapan atau satu takdir, ya, daripada Allah. Ya, contohnya, ya, seseorang yang dah bersungguh-sungguh, sungguh-sungguh menjaga diri. Ya, contohnya dia, ya, bawa kenderaan, dia dah, semua dah bersedia, persediaan dah ada, tawakal pada Allah. Tetapi berlaku pula aksiden, contohlah aksiden, ya. Jadi itulah satu musibah, ya, dan tidak akan terjadi kalau dikatakan illa, melainkan apa yang Allah sudah tetapkan, ya. Jadi orang beriman pada masa itu, ya, jawapannya hendaklah redha dan sabar, ya. Allah telah menguji kepada kita. Jadi, ya, ayat ini memberikan satu keterangan. Itu dikatakan lan atau lan. Lan ni mana sekali-kali tidak akan. Mana sampai bila-bila. Bahasa dia. Itu diletakkan perkataan lan tu. Sekali-kali tidak akan, sampai bila-bila. Ia tidak akan menimpa kepada kita. Ya, contoh. Ya, kita berdoa untuk kita mohon keselamatan, kesehatan, ya. Tetapi, ya, kita jaga kesehatan kita, tapi tertimpa juga penyakit kat kita, ya, maka itu yang dikatakan ayat ini. Ya, sekali-kali tidak akan ia menimpa kepada kita, melainkan apa yang Allah sudah tentukan. Kita yakin wa maulana itu dialah pelindung kita, dialah pelindung kami. Macam tu. Ya, wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun, dan atas Allah maka hendaklah bertawakal oleh orang-orang yang beriman. Apa dia? Maknanya itu ada hikmah dia. Ya, ada hikmah dia. Kenapa Allah, ya, kenakan kepada kita. Ya, kita jangan katakan bahawa, ya, nabi-nabi pun tidak tertimpa musibah. Nabi-nabi pun sudah, ya, berusaha, tapi tertimpa musibah juga. Contoh Nabi Ayub, ya, sampai, ya, dikatakan 3 ke sampai 7 tahun dia merana. Ya, musibah menimpa kat diri dia. Nabi pada peperangan Uhud, ya, giginya patah, gigi seri patah, ya, keluar darah, ya. Jadi, ya, Nabi juga luka, ya. Padahal sudah bersedia, ia seorang Nabi. Dan ingat, Nabi ini sentiasa sehat sampai akhir zaman, tak ada.
Nabi punya sejarah dia juga kena sakit panas, demam panas. Ya. Dan kepanasannya tu 2 kali ganda daripada umatnya. Jadi Nabi kata kepada Aisyah, ya, sesungguhnya Allah telah memberikan pahala, nak memberikan pahala kepadaku 2 kali ganda daripada umatnya. Sebab itu aku punya panas lebih daripada yang dialami oleh umatku. Ya. 2 kali ganda tu. Ya. Nabi juga demam panas. Ya. Pernah demam panas. Jadi ya, itu namanya dikatakan seorang nabi, ada Quran ada pada diri dia. Ya, kenapa dia juga tertimpa musibah? Ya, padahal Quran ada dalam diri dia. Ya. Jadi nak menunjukkan bahawa ya Al-Quran ini ya jangan disalahartikan. Jangan disalah tafsirkan ya, sebab orang-orang sekarang ini kan ya suka dengan ya rawatan-rawatan yang berbentuk Islam, berjenama Islam. Ya, baca ayat Quran yang ni untuk sakit ni. Baca ayat ni untuk sakit ni. Ya. Mana datangnya ayat tu, ada ke dalilnya? Ya. Kalau ya ayat Quran ini semuanya ini sebagai ya penyembuh, ya, sudah tentu Nabi tak ada sakit pun. Ya. Jadi sebenarnya sakit itu salah mentafsirkan bahawa ya Nabi kata ya Al-Quran syifa lima fi sudur. Quran itu adalah sifat penawar bagi apa yang dalam dada. Ya, tahu tak Al-Quran itu sifat penawar bagi apa yang dalam dada. Dada ni ialah penyakit hati. Ya, penyakit hati kalau orang tu ya dengki hati, takabur, sombong. Ya, dengki. Ya. Lagi apa? Aniaya, zalim. Jadi dengan Al-Quran ini mengajarkan kita jangan dengki. Ya, jangan hasad. Ya, dalam Quran juga mengajarkan kita jangan takabur, sombong. Ya, seperti Firaun. Ya. Kan bukankah itu namanya sifat penawar hati-hati yang kotor? Ayat-ayat itu bukan dibaca untuk jadikan ubat dada. Ya, tapi dibaca untuk ya diambil pengajarannya. Jangan sombong ya seperti Firaun. Jangan bakhil seperti Qarun contohnya. Ya, akhirnya Allah benamkan ke bumi. Jadi penyakit-penyakit macam tu Quranlah penawarnya. Bila baca jadi kesedaran kepada kita. Itu namanya sifat lima fi sudur. Penawar bagi apa yang dalam dada. Ya. Al-asalu kata Nabi, al-asalu madu ya, sifat lima fil jasad. Penawar bagi apa yang pada jasad. Itu dikatakan oleh Nabi, madu itu adalah penawar bagi apa yang pada jasad. Menunjukkan bahawa penyakit jasad atau jasmani perlu kepada perubatan. Perlu kepada ubat-ubatan. Ya. Sedangkan Quran itu diterangkan penawar untuk penyakit-penyakit dada. Penyakit dada tu penyakit itulah dengki, hasad, ya. Kufur, zalim, ya, aniaya, fasik, munafik. Jadi sebagai penawar ya untuk penyakit-penyakit ni. Oh, ini tak. Ya. Iza batostum jabirin. Ya, untuk sakit lutut. Ya. Dia ajar untuk sakit lutut. Siapa sakit lutut bacalah ya ayat ni. Ya, iza batostum jabirin, surah apa tu? Ini dalam Quran. Ya, sedangkan ayat itu ya kaum itu bila dia membalas, apabila kamu membalas dengan balasan yang sombong, aniaya atau tidak peri kemanusiaan. Bila dia membalas balasan yang tidak ada peri kemanusiaan. Ayat tu tak ada kena-mengena dengan lutut. Ya, hanya bunyi batos tu macam bunyi kepala lutut goyang ya. Ya.
Macam Farid nak rukuk sujud bunyi kerekuk kat lutut kan. Seolah-olahnya batos-batos tu bunyi macam bunyi lutut belaga, ya. Ya. Itu tafsir apa namanya? Ya, tafsir ro'yi, logik. Tak boleh, ya. Sebab itu saya kadang kita ni yang belajar harfiah ni jangan terpengaruh dengan ya kaedah-kaedah perawatan Islam, mengambil ayat Quran petik ni, oh ini untuk sakit dada. Kalau sakit dada baca lima hafiz sudur, gosokkan lima hafiz sudur, gosokkan kat dada. Ya, supaya hilang sakit dada tu. Ya. Mana ada ajaran tu? Ya. Tak ada pun. Hanya nak menerangkan bahawa Quran itu sebagai sifat lima hafiz sudur. Ya, Quran itu, ajaran yang dalam Quran itu menghapuskan penyakit-penyakit ya dalam dada tu. Engkau ada penyakit munafik, tengok macam mana orang-orang munafik supaya kita jangan jadi munafik. Ya. Hmm. Sebenarnya tidak ada dalilnya, tidak ada nasnya, hanya rekaan semata-mata orang yang buat perawatan itu. Ya. Kalau ada hadisnya, ada nasnya, tak apa. Sebab Nabi sendiri mengajarkan bab jampian itu. Bab jampian dalam, ya, kalau kita tengok dalam kitab Kalimat Thayyib contohnya, ya, kita suruh pegang ayat apa tempat yang sakit tu, kita suruh baca doa. Ya, tak ada mengamalkan sampai 10 kali, 20 kali atau 100 kali, tak ada. Itu semua rekaan daripada pengamal perubatan. Perubatan yang mendakwa sebagai perubatan Islam. Ya, tak ada. Ya. Melainkan ada nas. Ya, ada nas dalil. Misal kata ayat suruh baca ya 3 kul untuk perlindungan contohnya. Kemudian kalau dah tak ada apa jampian, bacalah surah Fatihah. Sebab surah Fatihah ni pernah ya suku kaum yang penghulu dia kena patuk dia ular. Ya, dia minta rawatan daripada sekelompok kalangan orang-orang Islam yang berkemah dekat perkampungan itu. Ya, kemudian dijampi dengan bacaan bismillah, Fatihah. Ya. Kemudian sembuh elok ya ketua kampung tu. Ya, lalu mereka dapat hadiah. Dan hadiah itu tidak dibagi ya setelah dia jumpa Rasul. Bila jumpa Rasul, Rasul kata, siapa yang cakap yang Fatihah itu sebagai jampian? Semua terdiam. Sebab ya, dia main bantai dululah. Maksudnya macam tu lah. Bantai dululah. Ya. Sebab apa? Dia geram dengan orang kampung tu. Dia nak tolong, nak tumpang semalam kat tempat kampung tu. Tak dikasih. Ya, nak tumpang semalam kat kampung tu. Tak dibagi. Jadi dia terpaksalah berkemah di luar kampung mereka. Jadi malam tu pula penghulu tu kena sengat. Dah anak buah cari ubat macam-macam, tak boleh elok, pengsan je cik ketua kampung ni. Kalau kita bahasakan orang asli ni, tok batin dia lah. Tok batin ni pengsan, tak bangun-bangun. Ya, macam-macam ubat. Akhirnya dia merayu. Cubalah kita tanya dengan orang Islam, orang yang berkemah di luar kampung tu. Mana tu dia pandai mengubati. Oh, satu mengaku, itulah yang mengaku. Aku tahu menjampi. Tapi syaratnya, ya, kalau dibagi upah, tak dibagi upah aku tak nak jampi. Ya, sebabnya aku nak ya duduk di kampung kamu semalam pun kamu tak kasih. Wah, dia apalah, ya, diungkit balik. Nah, itulah bila dijampi dengan Fatihah. Dia jumpa Rasul pun tak mengajarkan. Tapi bila dia jumpa dengan Rasul kata siapa yang mengajarkan atau yang tahu yang Fatihah itu jampian. Semua senyap, tak tahu. Akhirnya Rasul kata benar. Fatihah itu adalah jampian. Ya. Mana hadiah tu? Bagi aku sikit. Kata Rasul. Mana hadiah tu? Ya, bagi aku sikit. Rasul pun nak bagian tu sikit. Ya. Jadi di situ nas. Macam tu nas. Mana kalau dah tak ada lagi jampian,
yang nak dibaca, ya, Fatihah itu pun dah boleh dijadikan sebagai bahan jampian. Tapi yang tak ada nas, tak ada dalil, tak payahlah nak diamalkan. Itu pun semua rekaan, susunan suara. Tak ada nas dia. Ya. Bismillah 5, Bismillah 7, ya. Itu ya bacaan tu elok. Ya, eloknya tak ada nas. Padahal yang Rasul amalkan tu, banyak yang Rasul amalkan kita tak nak beramal. Tapi yang orang-orang buat ni, ya berebut-rebut orang nak amalkan. Ya, orang buat, orang susun. Yang itu nak berebut-rebut nak diamalkan. Yang Rasul sendiri aja, kita tak nak amalkan. Ya, itu pelik. Itu memang hadis. Memang hadis, ya. Itu memang hadis, ya. Ada dalam kitab yang kita belajar dulu, kitab Kalimah Thayyib kalau ingat, ya. Kalimah Thayyib, ya. Dah khatam belum Kalimah Thayyib tu? Tak, belum, dah khatam belum? Belum kan? Ha? Dah khatam. Dah khatam kot. Dah khatam. Sebelum Bulughul Maram tu kan kita belajar Kalimah Thayyib dulu. Kan? Di situ kan ada satu bab jampian. Bab jampian. Ah. Ya. Yang Nabi amalkan kita sendiri tak nak amalkan. Kadang yang pak lebay aja yang bukan-bukan. Oh itu berebut-rebut diamalkan. Ya. Yang Nabi amalkan bagus-bagus diajar. Tapi kita tak nak ambil. Ya. Baik ya, kita punya kuliah sampai situ dulu. Akan datang kita sambung lagi. Kalau ada pertanyaan-pertanyaan kemudian kita boleh sambung lagi ya.